Kenapa dengan Afifah? Continue with the notes, page 15 and 16. For this tutorial first, we are going to continue with notes from topic 9 for page 15, 16 and 17 before we move on to subtopic 9.4 implicit differentiation. So implicit differentiation kita akan masuk dalam tutorial lecture pertama petang ni. So macam saya kata tadi, there will be no face-to-face lecture this afternoon because I have appointment for booster vaccine. So I'll just give the recorded video to you. Okay, on implicit differentiation and also parametric differentiation. We can cover as much as we can. So kalau tak sempat habis, kita akan habiskan dalam tutorial yang kedua nanti. So untuk tutorial yang pertama ni, kita akan lengkapkan nota untuk page 15, 16 and 17 as much as we can untuk 3 page ni lah. So boleh kita start. Are you ready with your notes? Boleh, madam. Are you ready with your notes? Yes, ma'am. Ready, madam. Okay, let's go. Okay, 13 dan 14 saya dah bagi solution dia. So you boleh check nanti dengan solution yang I bagi. Okay, so let's move on to page 15. So page 15 ni adalah starting daripada page 14 dengan 13, 14 tadi. Page 15 pun adalah type of differentiation. Tapi sebab kita dah belajar how to differentiate polynomial, how to differentiate a trigo, how to differentiate a logarithm function, how to differentiate an exponential function. Okay, so we have covered them. Okay, polynomial. Kejap, nampak tak skrin saya? Tak ada orang jawab. Nampak ni. Okay, exponential, and also we have covered some trigonometric function. So basic differentiation dalam ni lah. Okay, logarithm tu yang ada ln ataupun log. Exponential tu kalau base dia adalah nombor dan kuasa dia in terms of x. So kalau kat sini x kuasa 2, yang ni 2 kuasa x. Nampak x dia sebagai power. Ni x kuasa nombor polinomial. Dan trigo yang ada cosine, tangent, secant, cosecant dengan cotangent. Logarithm yang ada ln ataupun log. Ini ada sine, cos, tangent, blah blah blah. Okay, so you have covered all these 4 types of function, how to differentiate them. So soalan akan tanya, dia boleh tanya, dia bagi function tu in terms of x, y in terms of x, tapi function dalam tu adalah function yang berbeza-beza. So nampak dalam soalan 3A ni dia bagi trigo dengan polinomial dengan constant. So bila kita ada y in terms of x, ingat hasil differentiation dia mestilah dy over dx. Okay, so kita akan differentiate satu-satulah dekat dalam ni. Okay, differentiate 2 sin squared x. Okay, yang ni ramai orang selalu salah. Okay, dia sebenarnya adalah sin x kuasa 2. Dia adalah 2 sin x squared minus 5x to the power of negative 1 plus 1. Okay, yang ni saya belum differentiate. Saya cuma tukar cara tulis dia supaya awak tahu macam mana nak differentiate dia dengan mudah. Sebab kalau 5 per x, kita tak nampak dia terus macam mana nak differentiate dia kan. Alright, so for this one, we will have 4 sin x. 2, kuasa 2 tadi akan jadi kuasa 1 lah. Okay, dan dalam perut ni ada differentiation yang kita boleh, function yang kita boleh differentiate lagi, which is sin x. Bila kita differentiate, kita akan dapat cos x.
Okay, so ini baru yang first expression, first term punya differentiation. Alright, we will move on to the next term, 5x to the power of negative 1. When we want to differentiate, we will get 5x to the power of negative 2. 1 differentiate dapat 0. Okay, so it is 4 sin x cos x plus 5 over x squared. Okay, so that is how we differentiate this function. Okay. Macam saya kata, kita bukanlah jalan kira untuk PSPM nanti. So, dia bagi dalam objektif. So, mungkin jawapan objektif ni tak ada macam ni. Okay, sebab trigo, ingat tak trigo? Walaupun chapter 7 tak masuk dalam kita punya UKPM, final exam kita, dia tak masuk. Tapi, you still have to know the basic thing about trigonometric identities, compound angle. Ini sebenarnya adalah double angle. Ingat tak double angle apa? Yes, topik 7 memang tak masuk. Tapi maths dia sentiasa berkait antara satu dengan yang lain. So in order to simplify this one, it is actually sin 2x equals to 2 sin x cos x. So this one, kita boleh tukar dia dalam bentuk double angle. Dia sebenarnya adalah samalah juga dengan 2 sin 2x plus 5 over x squared. Macam saya katalah, mungkin pilihan jawapan nanti dia tak ada jawapan 4 sin x cos x plus 5 over x squared. Tapi dia ada yang ni. So this is the correct one. Kalau ada yang ni pun this is the correct one. Yang ni saya cuma tukar dia menggunakan double angle formula daripada topik 7. Okay, walaupun topik 7 kita tahu dia tak masuk dalam final exam, tapi pengetahuan yang kita tahu daripada topik 7 tu still kena ada lah. Alright. So ini untuk simplify dia. Okay, awak kata, kenapa tak ambil je jawapan ni cikgu? As I said, ini bukan soalan yang dia nak tengok awak dapat jawapan akhir berapa. Tak. Soalan kita adalah soalan objektif. So kita tak boleh nak juga jawapan yang kita dapat tu ada dekat dalam tak. Sebab pilihan jawapan tu dah ada. So we have to know which answer daripada pilihan jawapan tu adalah jawapan kita. So kita boleh simplify dia menggunakan double angle formula. Kalau perlulah. Ni saya cerita kalau perlu. Okay. Nah, bukannya semua soalan kita kena juga simplify, tak. Because kita nak tengok ada tak dalam pilihan jawapan kita, sebab mode kita adalah mode objektif. So I have to tell you this lah. Simplifying your answer is very important. Okay. Any question for A? No, madam. Any question? Okay, so can we move on? So we have y equals to sin ln x. So dy over dx is equals to, okay, dia tak ada kuasa kan. So kita bukanlah menggunakan cerun, kita boleh terus differentiate sin. Differentiate dapat cos ln x. Okay, ingat dia punya angle saya kata takkan berubah daripada soalan sampai habis, takkan berubah. So kita akan darab dengan differentiation of the perut. So angle dia sekarang adalah ln x. Okay. Saya tak nak tulis macam ni cikgu. Saya nak terus tulis jawapan differentiation dia. Boleh, tak ada masalah. Sebab awak dah tahu dah cos ln x. Bila kita ln x differentiate, kita akan dapat 1 over x. So we know that the answer would be 1 over x cos ln x, which also can be written as cos ln x over x, macam tu. Okay, the careless mistake that people always do when we have this question is dia tak tulis, okay, dia tak tulis bracket. And then dia buat macam ni. Okay, dia faham yang darab dengan 1/x ni adalah semua. Tapi bila dia terlupa tulis bracket, what's going to happen here is dia akan tulis jawapan akhir macam ni. And tiba-tiba dekat dalam jawapan akhir tu pun memang ada pilihan jawapan yang ni ada,
yang macam ni pun ada. So dia akan pilih jawapan ni. Rugilah sebab dia differentiate dah betul dah. Tapi masa nak pilih jawapan tu dia salah. Okay, dia dah termasuk perangkap orang yang buat soalan tu. Because kita tak boleh darab angle tu dengan 1/x. Sebab siapa yang darab dengan 1/x? Bukan angle ni sahaja semua. Okay, so that is very important for you to put the bracket or at least to know lah yang 1/x ni adalah darab dengan semua. Bukan ni sahaja because this is wrong. This is the correct one. Okay. So, saya bukan ajar awak untuk dapat jawapan akhir sahaja, but I have to tell you the trick for this question. So, kita dah nak final exam kan. So, saya tak naklah awak termasuk dalam perangkap-perangkap yang macam ni. Jangan ya. Alright, next one. Boleh ke teruskan? Ada soalan terus tanya. We have square root x and secant. Square root x and secant. So kita nampak ini adalah dua function yang berbeza. Satu polinomial dan satu lagi adalah trigo. So this is polynomial and this is trigo. So when we have two function and it's a product of the two function and we cannot expand them, maksudnya kita tak boleh nak simplify dia any further untuk kembangkan dia jadi yang lebih ringkas, jadi tambah-tambah, tak boleh. So it's a product of two function. So what we're going to do is using the product rule. So u equals to x to the power of half and v equals to secant x minus pi over 6. Alright, so differentiate u, you will get, du over dx. And differentiate du over dx, u prime lah selalu guna pula saya tak. U prime equals to 1 over 2 x to the power of negative half and v prime equals to, secant. Secant differentiate dapat, saya selalu check balik, takut tersalah untuk secant chord dengan cosecant ni. Secant kita differentiate, kita akan dapat apa? Awak tengok balik nota tu. Secant differentiate dapat apa? Secant tangent. Secant tangent kan? Madam. Okay, so dia akan jadi secant x minus pi over 6 dengan tangent x minus pi over 6. Kenapa macam ni? Sebab angle dia takkan berubah. Tapi kita kena darab dengan differentiation of the angle which equals to 1. So tak perlu tulis lah kat sini. So you already have your u and v prime and u prime and v. So masukkan je lah dalam formula untuk product rule. So dy over dx equals to uv prime plus vu prime or the other way around. Tak ada masalah sebab dia product rule. So it is x to the power of half secant x minus pi over 6 tangent x minus pi over 6. So this is your first term. Okay, how about the next one? vu prime. So plus half square root. Okay, x to the power of negative half ni milik bawah ya. Bukan milik atas. So negative half kat atas. Secant x minus pi over 6. Like that. Okay, so kalau awak perasan dekat ini kita ada dua term. Dan kita ada apple. And also apple here. So what's going to do is we can factorize our apple. So secant x minus pi over 6. Okay, kita tak boleh keluarkan x to the power of half terus macam tu sebab x to the power of half tu belong to this one. Dekat sini adalah x to the power of negative half. Boleh nak keluarkan tapi keluarkan x to the power of negative half lah. Tak apa, kita buat satu-satu dulu. So kita dah keluarkan yang warna biru tu. It left us with x to the power of half tangent
x minus pi over 6 plus 1 over 2 square root x. Sahaja macam tu. Okey, tinggalkan jawapan macam ni pun dah cukup baik. Cek dulu jawapan belakang ada tak macam ni jawapan dia. So kalau ada, so betul lah jawapan kita. Kalau jawapan tu dia keluarkan pula square root x over square root x. Okey, ni saya tunjuk macam mana kalau dia simplify jawapan tu. Dia buat macam ni. Secant x minus pi over 6 over square root x. Okay. So dekat sini kita akan dapat x tangent x minus pi over 6 plus 1 over 2. Okay, jawapan ini pun boleh, jawapan ini pun boleh. They are equivalent, they are the same. Ini cuma saya factorize square root x, maksudnya saya bawa keluar square root x. Okay. So, ada soalan? Sebelum saya teruskan. Tak ada, madam. Tak ada, madam. Okay, kalau tak ada kita teruskan to page 15. Next one, page 16. So we have two function, dua-dua trigo. Tapi kita tak boleh nak simplify dia. Okay, so kita mesti buat product rule lah. So let u equals to product rule pula, quotient rule. And v equals to sin x plus cos x. U prime equals to negative sin x. Kalau saya salah kira, terus betulkan ya. Sin differentiate dapat cos x, cos differentiate dapat negative sin. Okay, like that. So kita akan masukkan dalam formula quotient rule dy dx equals to vu prime negative sin x plus cos x minus uv prime cos x minus Arab cos x darab cos x minus sin x, okay, over v squared, which is sin x plus cos x squared. Macam tu. Okay, when I simplify this, I will get negative sin squared x. Okay, kat sini dah differentiation kita dah settle kat sini. Okay, sekarang part untuk kita simplify dia. Minus sin x cos x minus cos squared x plus cos x sin x. Okay, so saya cuma expand expand. Okay, so ini yang kita dapat dekat atas. Again, kalau saya salah tolong betulkan. Over sin x cos x. Cos 2. Okay, so there is something that we can do here using trigonometric identities. You know that sin squared plus cos squared is equals to 1. So dekat sini sebenarnya kita ada sin squared x plus cos squared x. Okay, kalau kita keluarkan negatif dia, nampak tak? Ini adalah 1. Minus sin x cos x plus cos x sin x, kita boleh cancel off dia. Okay. So kita ada plus 0 over sin x cos x kuasa 2. So jawapan dia adalah negative 1 over sin x, hilang dah plus dia. Sin x plus cos x kuasa 2. So ini jawapan akhir kita. Okey, boleh tak anak-anak semua?
Boleh, Madam. Boleh, Madam. Okey, seterusnya. Saya tahu mungkin ada yang dah buat soalan ni. Tak apa, boleh check je. Okey, sebab yang buat tu sikit. Yang tak buat tu ramai. So nak tak nak saya kena juga bincang soalan ni. U equals to 1 minus x squared. V equals to sin x. So kita differentiate untuk dapatkan U prime dia adalah negative 2x. V prime equals to cos x. So bila kita differentiate dy dx equals to vu prime. So we have negative 2 x sin x minus cos x 1 minus x squared over sin squared x. Macam tu. So saya kata differentiation kita dah habis dah dekat sini. So this is where we have to simplify our answer. Negative 2x sin x minus cos x plus x squared cos x. Okay. Saya rasa kita dah tak boleh nak simplify dia. So we can just leave it like this. Okay, ataupun saya boleh simplify dia macam ni sebab dia share the common denominator. So it is negative 2x sin x over sin squared x minus cos x dengan 1 minus x squared over sin squared x. So ini boleh potong pun sama jugalah, kita dapat negative 2x. Okay, boleh juga simplify macam tu. Okay, kalau tak nak pun boleh tinggal macam ini sahaja. Tengok ada tak yang equivalent dengan pilihan jawapan kita. Okay, if you have any more idea untuk simplify ni, feel free to let me know. Okay, ada lagi ke H5P3 dengan saya? Ada, Madam. Okay, so here we have U and V. Nampak bila dua function yang kita tak boleh simplify, kita mesti kena guna product rule atau quotient rule. So dalam kes ni kita akan gunakan quotient rule sebab dia bahagi. Okay, ingat ini adalah untuk tutorial pertama awak. So tutorial pertama minggu ni make sure settle lah. Lecture note page 17. It's very important for you to do this differentiation exercise. Because if you tak buat, you tak faham macam mana nak differentiate. Because ini bukannya preparation untuk your final exam sahaja. Tapi kita akan gunakan basic knowledge of this differentiation dekat kedua nanti bila you belajar integration VU prime. And also masa you belajar dekat university nanti, you still have to learn about this. Okay. Macam saya katalah nanti you akan rasa senangnya lah differentiation masa dekat sekolah, masa dekat matrik ni. Okay, so saya dah masukkan sambil-sambil saya bebel tadi, saya dah masukkan dalam VU prime minus UV prime. UV prime adalah negative cos squared, tapi sebab negatif jumpa negatif tu jadi positif ya dekat sini. And then this one we can simplify further, negative sin x plus sin squared x plus cos squared x over 1 minus sin x kuasa 2, which here we can simplify it because sin squared plus cos squared is equals to 1. We know that from trigonometric identities.
1 minus sin X over 1 minus sin X. Mungkin ada yang kata, alah baru ingat trigo tak masuk. Okay, jangan ingat dia tak masuk because you still have to know about it in order to simplify this function. So here we can always also simplify it because we have apple over apple squared. Okay, ni kuasa 1, ni kuasa 2. So kita punya jawapan adalah 1 over minus sin X. Okay, that is for question F. Okay, jom kita try buat soalan 4 dan soalan 5 sebelum kita habis hari ni. So, it can give you a complicated function like this. Okay, so this is actually y equals to 1 plus 8ex to the power of half. Okay, saya tahu dia tak ada soalan show because ini adalah soalan objektif. Mai mana pula soalan show ni kan? But then, it can always manipulate the question. Dia akan bagi pilihan jawapan yang kata how to differentiate y. So dia akan bagi pilihan jawapan yang macam ni ataupun dia bagi pilihan jawapan yang dia modify sikit daripada sini supaya dia dapat 4 pilihan jawapan yang hampir-hampir dengan yang ini. So dia suruh awak solvekan dia. So maksudnya walaupun ini adalah soalan show tapi you still kena tahu how the process gonna work because it can manipulate this into a objective or multiple choice question lah. Alright, so let's try and do this. So differentiate this function. Okay, bila kita ada perut dan kuasa ni, ingat differentiation dia adalah 1 over 2 bawa keluar 1 plus 8ex. Okay, kuasa ni akan kurang jadi 1. So half minus 1 is negative half. But then we have to differentiate the perut which is 1 plus 8ex. Which bila kita differentiate perut dia, kita akan dapat 1 over 2. 1 plus 8ex to the power of negative half. And differentiate this one, you will get, ni differentiation of exponential kan, salin sahaja balik. Okay, darab dengan differentiation of the power which is 1. So tak perlulah tulis. Okay, so this is our answer. But then dalam pilihan jawapan tak ada macam ni. Bila dia suruh differentiate, pilihan jawapan tak ada macam ni. Tapi pilihan jawapan dia bagi contohnya macam ni. A sama dengan y dy over dx equals to y squared. Contohnya B, y squared equals to dy dx over darab 4ex macam tu. C, y equals y dy dx equals to 4ex. Okay, dan D, none of the above. Lepas tu, awak dah buat-buat tengok, oh jawapan saya macam ni. Kenapa tak ada? Oh, none of the above lah jawapan dia. Salah lah. Sebab jawapan dia sebenarnya adalah C. Okay, so macam mana nak tahu ada ke tak jawapan kita dalam ni? Kita kena tahu macam mana nak simplify lah. Macam saya kata, it's still a very important question. So macam mana jawapan boleh ada dy dx dengan y pula? Selalu kan jawapan in terms of x sahaja. Okay, so cara nak solvekan dia adalah macam mana nak tukar ni supaya dia ada y dengan dy dx ni yang berbenda ni semua. So kita kena susun balik jawapan ni. Okay, macam mana kita nak susun jawapan? Okay, macam ni kita nak susun balik jawapan kita ni. Kalau awak perasan, y kita adalah 1 plus 8ex to the power of half. Tapi kat sini to the power of negative half. Okay, ni cara kita susun equals to. Okay, tadi sepatutnya yang ni dekat atas kan, kuasa negative half. So kita boleh bawa dia turun bawah supaya kuasa dia tu jadi positif. Macam ni beza ini dengan ini berbeza. Lepas tu darabkan dengan 8
EX macam ni. So 8 dengan 2 boleh potong. Kita akan dapat 4. Dan ini adalah Y. So dia adalah 1 over Y. Ni 1 darab dengan 4EX. So 4EX over Y. Okay, so kita buat dy over dx y equals to 4EX. Okay, nampak tak? Kita dah showkan dia. So, sebab tu saya kata ada dalam pilihan jawapan awak tadi, which is jawapan dia adalah yang C. Macam tu. Okay, so since this is the last question, can you try to do it yourself? Nak tengok boleh ke tak boleh? Kita try proof kan? Sebab saya dah bagi kan semua solution daripada nombor 1 sampai nombor berapa ni? Nombor 4 ni. So kita tengoklah nombor 5 ni boleh tak buat sendiri. So saya bagi sikit hint dekat awak. Dan saya akan bagi jugalah solution lepas ni. Cuma saya nak dalam masa 10 minit berbaki ni awak try buat dulu nombor 5. And then awak boleh completekan nota salin balik sampai page berapa ni? Page 17 ni. Sebab nanti lecture kita akan masuk 9.4 dengan 9.5. Okay, so try buat sendiri. So tadi saya kata nanti saya akan bagi solution, tapi sebelum tu saya bagi hint sikit kat sini. So d squared y over dx squared adalah differentiation kali yang kedua. Ni second order. Yang ni pula first order. First order. dy dx lah differentiate kali pertama. Tapi kita kena kuasa duakan dia. So beza ini dengan ini adalah dua benda yang berbeza. Okay, kejap lagi saya bagi solution untuk nombor 5 ni, tapi saya nak awak try buat sendiri sekarang. Ada bagi lagi 10 minit masa kelas untuk tutorial pertama kita ni. Boleh tak H5V3? Boleh betul. Okay. So, itu sahaja untuk tutorial pertama kita. So, hopefully you can finish the lecture note up to page 17. And we will continue in the lecture 9.4 and 9.5. And then kita akan masuk topik 10. InsyaAllah kalau sempat lah. Kalau tak sempat kita masuk minggu depan. Hopefully sempat lah kita masuk hari Rabu ni topik 10. So itu sahaja daripada saya. Thank you everyone. Thank you H5P3. Dan jangan lupa lengkapkan nota sampai muka surat 17 dan completekan konsep praktis sampai nombor sekejap tengok sekejap. Itu saya suruh buat sampai nombor mana? 8. Masya Allah. Okay, so okay, tu sampai nombor 8 saja. Lepas ni nanti boleh buat nombor 9 dan 10 lepas dah masuk lecture 9.4 implicit differentiation. So itu saja daripada saya. Thank you everyone and have a good day. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you. Okay, bye. Bye, madam. Madam. Madam.